termasuk di kantin parlimen. Jadi sepatutnya ada satu kesedaran melarang minuman dengan gula yang terlaluan. Saya minta kopi di Kuala Lingi, kopi di Melaka, di parlimen tak boleh minum. Jadi saya nak satu kopi. Keduanya sebab plastik. Plastik, percampuran plastik ini berlebihan juga. Saya tak bukan menteri nak bagi arahan ni, tidak, tapi saya nak bagi tahu tentang sebagai rakyat biasa minum. Dan orang dah terima ini, tak boleh. Dan saya bagi tahu itu kawan-kawan, di mana saya ada, kalau kehadiran saya, kalau ada minuman gula yang berlebihan, saya akan larang daripada diserve kepada ramai-ramai. Nah, itu satu. Yang kedua mengenai pertambakan selatan pulau Pinang itu, Ketua Menteri setuju, ada percubaan. Saya ada bincang dengan beberapa orang ahli parlimen dari Pulau Pinang, Sudah Mansor, Sudah Tengok Iza, Sudah Sim dan Sudah Bakhtia, dan kami akan ada perjumpaan dan bincang, kerana tujuan kita bukan sekadar dengar bantahan daripada nelayan, dan saya fikir perlu juga difahamkan agar pembangunan ini boleh diteruskan.